selamat pagi baru. Semoga menjadi isteri yang solehah dan ibu bahagia pergi ke nak cucu kecil. Jangan. Afika J. Nah. Ini. Kayak orang yang bawa bumerang gerak-gerak eh. Ini macam tu je. Jom maju je orang tadi. Nak sebut nama kau sepijik je kak. Kan? So jugalah. Akulah. Saya sangat teruja kerana kawan saya telah akan kahwin. Next adalah ibu. Ni dia punya vein orang letak ke belakang kan? Ni pun cantik. Nak letak ke belakang ke? Kau letak ke depan? Kau letak ke tak? Lawanya. Tapi dah bapak aku pun. Bapak aku dah bersila lah. Bila awak? Dah siap dah. Okey. Dah sampai ke dia? Merah mengah. Mak dia. Hafiz. Senang eh jumpa dia. Taklah, muka dia dah nampak gelisah. Gelisah. Ya, baby. Sila. Hi, guys. Selamat pagi baru. Tahan. And I'm so happy today, but I can see you guys clearly. Thank you.
Hai Sheila. Bapa geli. Semoga berbahagia. Tok aku pula. Ya. Ayah tu ada tolong ada pengantin main. Catch you. Wait. Wait, kompang lah. Crash the wedding, girl. Dorang kompang tu bunyi sebab dia ingat kau dah sampai. Oh my god. Wah, mana tu? Awak tujuh menganggung lagi tu tadi, mati aku. Aku tujuh menganggung, weh. Apa? Lai, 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 lai. Hai, assalamualaikum warahmatullahi. Ini Al-Hijrah. Al-Hijrah, apa yang kesini? Lai, macam pula benda-benda aku lah. Kenapa dah pengantin ni macam hai? Macam hai. Nah, sebab tu kita ada Hanani. Okay, aku pun ambil. Aquila, I'm so glad that you're getting married. Congratulations and make more babies. Aquila kan cepat. Okay, okay, korang pula. Cepat, korang pula. Korang pula, korang pula. Ni kasut ada kasut? Shut up, Hafiz. Aku buru di sini. I got it, guys. I got it. Biar aku nak dengan ni. Give me back. Adilah sebenarnya. Kacau. Kacau. Macam tu gatal gila. Tu gatal. Tu gatal. You post kat Istan. Vlog. Wait, kita boleh kot dan duduk baju 100%. Kau masih nak cium. Lah, cepat ada post tadi tak gerak. Hei, bro. Weh, pecah lah. Ali tak pecah pun. Cepat pecah lah, Ali. Pecah dah. Muka garang tau, Oh, weh, okey dah. Okey jadi. Stop. Dia depan lagi. Sana tak bela. Imam belakang lagi dekat dia Nana. Okey, ha dah. Tapi ke kanan lagi. Kau faham tak faham tu? Ke kanan lagi. Kau itu aje lah aku pecah. Ke kanan lagi. Tolonglah. Kanan mana? Ke kanan tadi. Kiri aku. Ah, ke kiri kau. Nana kau pergi sana. Okey. Kau tak jangan jauh sangat. Ah, dekat depan lagi. Depan lagi. Ikut Dila. Okey, Dila. Aku sini. Ah, kau pun Dila. Ni model sikit. Ini model serius ke apa? Model serius eh? Ika depan lagi. Squeeze. Masuk lagi. Pasti dia orang apa? Tak nampak. Okey, cuba. Ini model serius eh? Ini nampak ke tak? Cepatlah model serius. Ikutlah dulu. Satu. Wih, dah macam si Detron puja ni tu. Dia biji sial. Dia naik kereta Ferrari, posing tepi tu. Sama. Okey, dah lah. Oh, kau tunggu aku. Aku tunggu boleh. Satu, dua. Jajam. Wah, angin. Tiga, masuk lagi bilang. Dalam. Jahat lagi bilang. Okey, pandan depan. Sekarang. Patutlah ada dekat depan. Satu. Satu. Nana, depan lagi Nana. Ke. Depanlah. Ke kanan kau sikit. Okey. Siapa? Okey, lagi Ali. Lagi macam Iman. Aku cakap kau mika. Mati ya. Tolong aja buat pelik je. Weh, cepatlah. Macam tadi. Apa mati kau? Rena ke tengah. Buatlah kau nak duduk pada Eka. Macam gini lah. Kau duduk ke? Tak. Sekati. Iman, mana duduk? Atuh. Dian, kau ke kanan sikit. Eh. Ah, okay. Senyum. Kau tipu saya, kau tak lagi mana? Cepat, aku dah ambil. Sudah? Oh boy, I can see your body moving. I don't really know what I'm doing. Just need to have a plan. I will stop to say. I know I will. Aku dikepit.
Ah!